Selamat sejahtera semua. Nama saya Danish Kumar, anak lelaki Suresh Kumar dari Fakulti Sains dan Matematik. Pada hari ini, saya ingin menjelaskan tentang kata tugas. Kawan-kawan, apakah maksud kata tugas? Kata tugas bermaksud perkataan yang hadir sama ada sebelum atau selepas ayat, klausa atau frasa yang mempunyai tugas sintaksis tertentu. Marilah kita tengok pendapat tokoh-tokoh tentang definisi kata tugas. Menurut Nick Safia Karim, kata tugas ialah sejenis perkataan yang hadir dalam ayat, klausa atau frasa untuk mendukung sesuatu tugas sintaksis sama ada sebagai penghubung, penerang, penentu, pendepan, pembantu, penegas, penafi atau pemberi. Menurut Dr. Asma Haji Umar, kata tugas ialah golongan perkataan selain kata nama, kata kerja dan kata adjektif yang mendukung sesuatu tugas tertentu dalam binaan ayat, klausa dan frasa. Dr. Asma Haji Omar juga menguraikan kata tugas sebagai kata adverba yang berfungsi pada anjung ayat dalam struktur subjek predikat objek anjung. Kata tugas dibahagikan kepada empat, iaitu kata penyambung ayat, kata praklausa, kata praprasa dan pasca kata, dan kata pasca kata. Marilah kita lebih mendalami tentang kata praprasa dan pasca frasa. Kata praprasa dan pasca frasa dibahagikan kepada 9, iaitu kata bantu, kata penguat, kata penegas, kata nafi, kata pemberi, kata sandi nama, kata arah, kata bilangan dan kata adverb. Kata sendi. Menurut Nick Safia Karim daripada Kata Bahasa Dewan Edisi Baharu, kata sendi nama ialah perkataan yang terletak di hadapan frasa nama. Contohnya, di, bagi, antara, untuk, pada, kepada, dari, daripada, ke, bagai, akan dan oleh. Menurut Dr. Asma Haji Umar, kata sendi nama merupakan kata depan kepada kata nama. Kata sendi nama terletak di hadapan kata nama, frasa nama atau kata ganti nama dan dipisahkan untuk merangkaikan frasa nama dengan kata-kata atau frasa-frasa yang lain. Contohnya di dan ke. Sekian, terima kasih.